ada yang daripada Perak. Okey, ada Perak, Rawang, Sabah. Okey, Sungai Petani. Oh, jauh-jauh ni semua eh. Ha, ah. Untung sangat. Apa orang kata salah satu rezeki PKP ni, ah yang rezeki Covid ni ah inilah dia kan. Kita dapat buat Zoom Mina lah secara online. Ah so semua orang boleh masuk, semua orang boleh join. Okey, boleh panggil lagi, boleh ajak lagi. Kita punya family pun boleh kan. Sebab ah apa ni tajuk malam ni memang orang kata memang sangat aa, penting dan dia juga disampaikan oleh seorang yang pakar aa, bukan calang-calang eh aa, so memang rugilah kalau kalau orang kata, tak dapat join ah betul jauh di mata dekat di hati kan ah okey so waalaikumsalam ah siapa okey Alright, so sebelum kita mula, so kita dah ada enam orang Okay, uh, so sebelum kita mula, saya akan perkenalkan diri saya dululah uh, Okay, nama saya uh, Hanisah Baharudin uh, Saya daripada Gombak, tapi sekarang ni menetap di Johor uh, Okay, seorang so, uh, suri rumah, uh, mempunyai dua orang anak So masuk tahun ni, Alhamdulillah dah tahun ketiga uh, Nisa bersama uh, Forever Ha, okay, sudah so, dah masuk tahun ketiga Alhamdulillah ha, Bukan satu masa yang pendek eh, tiga tahun tu Okay, so ha, kita dah nak mula ni So malam ni Tajuk kita adalah tentang Tentang kolesterol ha, So ini memang penyakit yang uh, Famous okay. Kalau kita tak ada Mungkin keluarga kita ada Betul tak? Ha, setuju tak kat sini? Ha, kalau setuju type Setuju Ha kan, hari ni kita saja nak suruh komen-komen kan bagi meriah-meriah kan. Ah ha, kalau to offline tu kita boleh orang kata apa lontarkan suara. Tapi bila secara online ni kita meriah di ruangan chat lah. Ah ha, kan? Okey. Ya yes, setuju betul. Ha. So tak kisah orang kurus ke, orang berisi ke, semua ada potensi dapat kolesterol. Ha so itulah yang pentingnya malam ni, okey kita uh, macam mana kita nak apa apa itu sebenarnya kolesterol ah uh, okey macam mana nak jaga macam mana nak cegah uh, tu semua uh, malam ni uh, kita punya speaker akan uh, akan apa orang kata akan uh, bentangkan ha uh, so apa itu kolesterol so kolesterol ni adalah bahan lipid yang ada dalam badan manusia okey so kolesterol ni dia sangat uh, dia perlu eh untuk penghasilan hormon dan juga bahan untuk uh, Bantu penghadaman makanan uh, Okay so fakta Yang perlu kita tahu okay, Sekiranya kolesterol ni tinggi Dan dia jadi tak terkawal dalam badan kita So dia akan uh, Dia akan sebabkan apa? Inilah dia akan sebabkan Plak-plak kolesterol tu terkumpul dalam saluran Darah uh, So yang menyebabkan apa? Uh, yang ni pun famous So bila kolesterol uh, Apa lagi kan? Sakit jantung Ataupun stroke. ah ha, ini memang sangat sangat famous. so isu kolesterol ni, okay, nanti dia akan dikupas secara terperinci. Okay, supaya kita tahu macam mana nak kesan, macam mana nak kawal. Okay, supaya dia tak, apa orang kata, tak memudaratkan badan kita. Ah yang belum tu, kita nak cegah. Tapi yang dah ada, kita nak cegah juga supaya dia tidak menjadi serius ataupun tidak melarat menjadi penyakit yang lain. Okay, so siapa speaker kita malam ni ah ha, speaker yang akan bentangkan tentang ah ha, yang akan cerita pasal kolesterol ni cerita pasal penjagaan ni siapa ah ha, okay, speaker kita adalah datuk Dr. syed abdul aziz ah ha, so dia ha, mempunyai 28 tahun ni eh, 28 tahun pengalaman dalam bidang ha, pengijisan jantung ah ha, seorang so ha, perfusi dan juga dia dalam unit rawatan terapi okay so dia uh, beliau memperolehi ijazah perubatan ah uh, Anestesiologi. ah uh, minta maaf ya eh, berbelit-belit lidah nak sebut uh, daripada UKM okey dan beliau juga berdaftar dengan Malaysian National Specialist Registry pada tahun 1994 okey so doktor syed ni juga okey dia pernah jalani latihan dekat Royal Prince Alfred Sydney Australia. Ha, dalam bidang pengurusan jantung, perfusi dan juga rawatan terapi. So 2012 kelayakan akademi beliau ni okey diiktiraf. Ah ha, bukan cancalang, eh diiktiraf oleh Island Society of Anesthes Anesthesiology. Ah ha, berlelit-belit ni dah. Ha, ah so Datuk Syed ni sangat aktif eh dalam bidang perubatan alternatif dan dia juga uh, menjadi fellow uh, dalam nutritional and uh, environmental medicine pada tahun 2020. Uh, so, pernah beliau pernah bekerja uh, sebagai pakar bius jantung di IJN Kuala Lumpur. Uh, sebelum bertugas di uh, Hamad Medical Corporation dan Kuwait Center selama 10 tahun. Uh, nampak tak? Memang kita punya speaker malam ni sangat berpengalaman dan ilmu dia memang sangat-sangat uh, orang uh, kata bermanfaat. Uh, so sekarang ni uh, Datuk Syed uh, adalah medical consultant dekat ELO Water Malaysia tetapi masih juga berhikmat sebagai pakar punding views jantung dekat bahagian Bisting di IJN. Uh, so kalau orang yang ada masalah jantung ni dia biasa uh, selalulah ke IJN eh, uh, untuk check up apa semua. So mungkin ada yang kenal dengan Datuk Syed. So beliau juga merupakan uh, okey Datuk Syed ni juga merupakan pengguna Tegar Forever sejak tahun 2019 sebagai VIP. Uh, uh, tapi pada tahun 30 eh, pada sorry pada 31 Mei 2021 okey beliau telah mengambil langkah untuk terlibat secara langsung setelah dengar tentang marketing plan dari JLT Uslida dan juga JLT Razwan. Uh, so 31 Ogos 2021 beliau telah menjadi recognised manager dan sentiasa uh, buat faice aktif sehingga sekarang dan sampai bila-bila. Ah -bila. uh, so itulah tie up speaker kita malam ni. Tanpa membuang masa, ah uh, okey. akan jemput kita punya speaker malam ni. So Dr Syah dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ah uh, dalam sejahtera. Uh, nampak kan saya kan? di sana pak. Okay, okey. Okey, saya akan okay, saya akan cuba, saya akan share the screen. Macam okay. yeah. ni. Macam ni. Okey, Okey. So, ya. Okey, so jadi telah diceritakan panjang lebar dia ya, oleh Hanisah. Jadi tak payahlah saya cerita tentang diri saya ni tapi saya Uh, siapa yang berjumpa saya tu di IJN tu makna he is in trouble uh, jadi jangan jumpa saya sebab kalau jumpa saya tu maknanya kena abuse lah kena bius maksudnya kena operation jantung ya. operation jantung ni bukan operation yang simple-simple ni dia memang uh, memang apa ni memang teruklah lah memang complicated ya siapa yang bekerja di bahagian itu jantung macam CBM Izati kan Zuraida Cik Haf yang tahu sangatlah pasal pasal benda-benda ni jadi saya tak payah cerita lebih lanjut jadi jangan jumpa saya ha jadi kita jumpa dekat Zoom ni alhamdulillah sebab saya nak educate sedikit tentang um, kolesterol kolesterol ni um, Uh, saya akan cuba sampaikan secara um, santai lah, ada ilmu yang ni tidak deep, eh. just enough for you to tell people lah yang kita boleh faham sebab Forever Living ni mempunyai satu produk yang sangat bagus yang saya sendiri dah cuba dan kalau kita nak bercakap tentang uh, apa saja especially mengenai penyakit jantung kolesterol dan sebagainya kita kena ada pengetahuan sikit kan jangan cakap-cakap kosong saja sebab kita kena cakap tu dengan knowledge. Jadi malam ni saya cuba berikan sedikit um, kupasan tentang kolesterol ni. Jadi anda semua akan dapat uh, manfaatnya insyaallah ya. Jadi um, kalau yang tak faham tu tak apa, boleh kontak saya sendiri ataupun kita boleh uh, saya boleh emphasize kan again and again ya insyaallah. Jadi untuk uh, belajar tentang nutrition ni pasal Dr. Bin ni bidangnya lain. Jadi untuk datang uh, belajar pasal nutrition, kita kena belajar lah macam, ya, macam saya juga. Saya masa sebelum COVID itu, saya pergi ke India untuk belajar tentang nutritional medicine. Jadi nutritional medicine ni dia ada dia ada course dia, dia ada exam dia. Jadi dapatlah exam tu, lepaslah ya. Jadi ingatkan dah tak dah, dah bergerak, tak lepas tapi lepas alhamdulillah. Jadi di course ni diceritakan tentang banyaklah tentang all the um, alternative way dan untuk uh, medicine termasuklah penyucian usus. Ha, ya. Jadi itu kat sinilah saya kenal tentang produk aloe vera ni. Tapi bukan for the living ya. Kenal produk aloe vera tu. Okey insyaAllah. Jadi ini adalah dia punya fellowship dia. Jadi siapa yang pengamal-pengamal doktor di Malaysia yang kalau nak mengamalkan alternative medicine. Kalau dia orang ada fellowship dalam FINEM ni maknanya dia macam besar macam tu kan jadi mana kita cakap ni daripada pengalaman ya bukan apa ni mana kita cakap tu betul kita belajar isu tu dengan betul jadi isu ni kita akan bila kita cakap dengan orang tu especially to among the doctors we have this yeah we are more convincing and relaying the message okay jadi <coughs> kan jadi um, sekarang malam malam ni saya mengucapkan terima kasihlah kepada uh, pihak Rich Academy telah menjemput saya malam ni adalah sistem Rich Day jadi um, untuk bercakap uh, tentang marketing plan tu uh, dan dia punya yang lain tu kita serahkan kepada leader really, really, really yang hebat uh. tapi untuk cakap pasal produk ni ini adalah tugas saya. Saya cuba bagi um, dalam insyaallah yang akan datang uh, akan bagikan uh, mungkin dari segi penyakit stroke ya kan. jadi some medical knowledge at least for for those inside Jewish Academy ni. Jadi dia akan tahu apa dia uh, yang apa ni untuk kita ceritakan tentang masalah plesom, simptom malam ni kan. masalah stroke for example, masalah sakit jantung contoh. Jadi kita ada knowledge tu. Jadi itu adalah antara topik-topik yang saya rasa saya uh, terpanggil untuk memberikan sedikit pencerahan tentang benda ni. Okey. Jadi untuk bila kita nak ceritakan pasal kesihatan ni, banyak orang tak berapa Malas lah kan, dia malas nak dengar sebab dating because it can never happen to me. Ha, orang lain akan dapat penyakit tu tapi kita tak dapat. Ha, jadi itu adalah satu pendapat yang sangat salah kan sebab penyakit ni dia tak kira umur, dia tak kira bangsa, dia tak kira siapa you are, kalau dia datang dia akan datang. Jadi banyak orang sambil lewa. Bila sambil lewa apa akan berlaku? Dia tidak memberikan ke... Um, apa dia punya tempuan lah kepada badan kita tu ha? kepada badan kita pada kesihatan kita dan kita dapat penyakit ya? jadi untuk sebelum saya masuk pada topik kita pada malam ni ingin saya nak tegaskan kat sini badan kita sebenarnya selain daripada pernafasan kita perlukan oksigen untuk kita bernafas ada tiga tempat di dalam badan kita yang perlu dijaga dengan teliti ha? pertamanya saluran pemakanan keduanya saluran darah ketiganya adalah sel bagian sel sebab badan kita ni dia adalah terdiri daripada unit satu unit unit sel yang tertentu dia ada 2 30 2 trillion cell in the body yang akan menjadi organ yang akan melakukan fungsi-fungsi tertentu yang menjadikan kita sebagai satu manusia yang sihat. Jadi setelah pemakanan tu biarlah kita cakap pasal detoksifikasi usus ni kita kita telah banyak orang telah apa ni telah cakap tentang benda ni. Jadi saya rasa saya tak saya tidak akan elaborate more on that tetapi teluran darah dalam teluran pembuluh darah arteri ini adalah satu keadaan yang di mana ini adalah tempat kolesterol yang suka. Dia suka kalau dia kita tidak jaga dengan betul, dia akan suka membuat masalah di situ. Ha, jadi ini kita nak kupaskan. Bukan saja kita punya gut ataupun kita punya, kita punya telan pemakanan perlu sihat. Telan atri kita perlu sihat, sihat juga sebab 20% daripada penyakit yang berlaku pada badan kita sebenarnya adalah datang daripada telan dari yang telan darah yang tersumbat oleh mendapan kolesterol ni. Yang ketiganya adalah sel yang sihat. Jadi kita kena pastikan sel kita tu cukup nutrien, cukup oksigen dalam keadaan yang beralkali sebab sel ni diperlukan ketiga-tiga ni untuk sel tu boleh menghasilkan tenaga. Setiap sel dia perlu hasilkan tenaga untuk dia menyerap segala nutrien yang kita makan tu ya. Jadi apa saja kita makan dalam badan kita sebenarnya daripada makanan nutrien kita dapat kita punya enzim, kita dapat kita punya vitamin, kita dapat punya matrix, dia punya end point always at the cell. So the cell has to be active the cell tu kena sihat untuk kita dapatkan penyerapan Kalau cell tu tak sihat kita tak dapat. Jadi semuanya adalah interrelated to one another. Okey. Jadi kenapa <tuh> kenapa kalau darah arteri tu ni sangat penting? Sebab ini adalah punca belah yang apa ni belah punya banyak penyakit yang kita dengar. Kanser kita tolak tepi tetapi kalau uh, yang berkaitan dengan stroke berkaitan dengan sakit jantung berkaitan dengan apa yang dipanggil sebagai peripheral vascular disease ya orang yang datang dengan kaki kena potong yang bukan kecil manis ya kadang-kadang disebabkan oleh semua benda ni disebabkan oleh penyumbatan saluran darah arteri pada anggota tersebut yang tersumbat dengan kolesterol yang tidak dijaga. Jadi kat sini, jadi gambar rajah ni macam itulah. Kalau dia tersumbat di jantung, dapatlah sakit jantung kan. Kalau tempat di saluran darah atri, keratin, dapatlah penyakit stroke. Jadi benda ni semuanya kita boleh prevent. ya. It is a preventable disease. Ya. Jadi kolesterol ni, Diabetes, maladies, atau dengan darah tinggi adalah disease of the silent. Kita tak tahu. Kita rasa kita sehat. Sebenarnya bila check kita tak sihat. Sebab ramai orang yang um, yang saya cakap tadi, mula-mula saya cakap banyak orang ni tak ambil peduli sangat tentang kesihatan, tapi dia puli dia peduli pasal kecantikan. Luaran saja dia nak cantik tapi dalam dia tak nak cantik. Salah tu ya. Jadi kita kena nak cantik, luar kena cantik, dalam pun kena cantik. Jadi ini adalah benda yang kita kena kena ingat kalau kita nak apa ni? Nak sihat kita kena jaga semua-semua ni. Okey. Uh, jadi <tuh> apakah uh, itu kolesterol? Jadi kolesterol ini sebenarnya adalah merupakan sejenis lemak lipid ya yang dihasilkan oleh badan kita sendiri. Badan kita ini boleh menghasilkan uh, kolesterol tapi dalam kadar yang minimal lah, yang yang kita kena ambil sedikit daripada pemakanan kita dan sebenarnya kolesterol ini diperlukan oleh sel. Sel ni ya, dia punya every cell tu dia ada dia punya Membrane dia. Dia ada dia punya apa? Dia punya membrane. Dia punya outer layer dia lah. Jadi untuk membaluti sel dia. Jadi kat situ kolesterol dia diperlukan untuk membuat saluran apa ni? Membuatkan membrane tu. Jadi dia diperlukan juga untuk dalam pengisian hormon, penyandang makanan. Jadi dia banyaklah fungsi kolesterol ni yang diperlukan oleh badan-badan badan kita. Eh. Jadi um, unfortunately kita dalam keadaan hidup sekarang kita sentiasa makan dalam makanan kita especially makanan-makanan Asia terdapat juga faktor-faktor yang melibatkan kita punya kolesterol tinggi sebab benda ni kita susah nak kontrol kan kita makan nasi lemak kita makan daging kita makan seafood badan orang yang berdapat, apa ni yang badan gempal sikit ya jadi kadang-kadang badan tu kurus pun ya, ada juga masalah kolesterol sebab pemakanan kita is as such susah kita nak kontrol. Jadi kalau dia budak tak apalah tapi bila dah umur dah 30 ke atas tu saya rasa pasti ada masalah kolesterol tapi dia tak tahu sebab dia tak pernah check ya. Jadi apa yang berlaku sekiranya kolesterol terlalu banyak dalam darah dia akan terkumpul dalam arteri. Jadi ini akan menyebabkan pengerasan arteri apa yang dipanggil sebagai medical term ya dipanggil sebagai atero sklerosis ni eja salah sikit eh atherosclerosis nama dia. Jadi tak apa. Siapa yang boleh cakap atherosclerosis Dia gempak lah kan. Maknanya dia betul-betul tahu tentang masalah apa ni kolesterol ni tapi siapa yang tak tahu pun tak apa cukup untuk anda tahu kalau kolesterol ni tinggi akan menyebabkan penyumbatan saluran darah arteri dan bila penyumbat tentu berlaku dan ia uh, aliran darah apa ni aliran darah tentunya tidak akan dapat mengalir macam biasa dia jadi terjadilah penyakit-penyakit ni kalau di jantung dapat sakit jantung ya kalau di otak dapat sakit uh, stroke ataupun kalau di kaki dapat dia apa yang dipanggil sebagai peripheral vascular disease okey ha uh. okey uh, faham tak Sam uh, kalau faham tulis faham Faham tak? Dia orang tulis tak faham. <laughs> Alright. Jadi, um, okay, faham. Okay. Dari manakah kolesterol ni dihasilkan? Macam saya cakap tadi, dihasilkan melalui hati kita. Tetapi dia juga dapat daripada kita punya sumber makanan. Jadi, saya dah cerita pasal ni. Jadi, um, kalau kalau apa ni? Kalau terlalu banyak makanan yang diambil dengan lemak dan tepung, kita punya hati pun akan menghasilkan lebih banyak kolesterol. Jadi uh, apakah dia jenis-jenis kolesterol? Ha, ini penting ya. Ini kalau boleh ini kita kena pandai explain. Sebab apa? Bila kita nak bercakap dengan klien kita, bila kita nak cakap dengan customer ataupun anda sendiri, anda kena tahu kolesterol ni ada jenis-jenis dia. Ha, ya. Jenis-jenis ni adalah um, ada apa ni? Um, ada tiga main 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 jenis ya. Kolesterol itu sendiri ni dia dia tidak boleh larut dalam darah. Dia mesti dibawa dalam dalam air darah. Satu komponen yang dipanggil sebagai lipoprotein. Nah, lipoprotein ni adalah merupakan pembawa kolesterol tadi yang terdiri daripada lipid dan juga protein. Jadi kat sini kolesterol tu dia terbahagi kepada dua. satu yang dipanggil sebagai ah, ha, ini aku dah cakap kita punya badan ini pun perlu jual kolesterol, kolesterol yang baik dengan ini pun tak selalu dengar. baru ulang ah Ah? Datuk saya, I'm mute. Datuk Syed tak dengar. suara you. Datuk Syed, I'm mute. Ah okey. Ni okey. Nak balik semula. Lagi. Tolong reverse kepada screen yang sebelum ini. Ah, ni, ini dapat tak ni? Yes, yes, this one. Okay, thank you. Alright. Okay, apa yang anda perlu ketahui, di dalam badan kita ada tiga jenis kolesterol yang paling bawah tu dipanggil sebagai triglyceride ya triglyceride ni sebagai lemak untuk tenaga jadi ni selalunya orang tak ambil kisah sangat okey jadi yang kita perlu ambil kisah adalah dua jenis pertama ini panggil sebagai LDL ataupun low density lipoprotein apa yang dipanggil sebagai kolesterol jahat sebab kolesterol LDL ni yang inilah yang akan menyebabkan kalau dia punya value di tinggi, dia akan menyebabkan aterosklerosis ataupun endapan yang tebal yang keras yang boleh menyekat arteri saluran darah pada arteri ya jadi LDL ni is the one that you should be careful sebab kalau dia hair wired especially kalau dia tinggi dia akan menyebabkan um, penyumbatan atri pada saluran darah. Okay, itu satu nombor satu yang kena ingat. Nombor dua, ada juga kolesterol yang dipanggil sebagai kolesterol baik. Ini yang dipanggil sebagai HDL ataupun high density, high density lipoprotein. Eh. Jadi dia dipanggil kolesterol baik sebab tujuannya dia akan men, uh, In the normal way, dia akan apa ni? <coughs> Menyerap lebihan lebihan kolesterol yang yang ada tu, yang tidak digunakan oleh badan kita, tu dia akan angkut balik kolesterol yang yang yang, yang lebih tadi pergi ke hati untuk dikumuhkan oleh badan. Jadi kalau dia lagi lebih, kadar dia lebih tinggi lagi banyak lagi bagus. Sebab kita nak HDL ni tinggi, sebab kita nak lebihan kolesterol badan kita tu dapat dibawa ke hati, dapat dikumuh kepada badan kita. Jadi kalau ya jadi dua ni adalah yang kita kena tahu. Kita kena tahu pasal HD, uh, LDL dan kita kena tahu pada HDL ya. Jadi benda ni saya harap clear kat situ. Alright, jadi uh, jadi apabila terjadinya keadaan apa yang dipanggil sebagai hypercholesterolemia. Okey ni macam susah sikit nak sebut ni eh ya. tetapi maksudnya adalah hyper tu adalah tinggilah kolesterol tu kolesterol jadi limia tu adalah di dalam darah jadi termasuk apa maksudnya jadi ini adalah disebabkan oleh paras kolesterol especially ya yang kalau kita kaji adalah paras kolesterol LDL yang sangat tinggi dalam darah sebab apa sebab dia boleh menyebabkan uh, apa ni uh, penyumbatan apa ni uh, darah berlaku disebabkan dinding pada ni akan ada endapan daripada daripada kolesterol tadi jadi bila dinding tu ada endapan kolesterol tu akan menyebabkan apa ni lama-lama kalau kita tak jaga kalau kita tak buatkan sesuatu kalau kita dia akan saja dia banyak changes Mungkin dia akan berlaku pada wall artery tu sendiri dan ini akan menyebabkan penyumbatan berlaku dan segala masalah yang akan timbul jadi itu yang paling penting kita kena tahu eh jadi ke kebanyakan masalah hiperkolesterolemia ni adalah disebabkan oleh kita punya pemakanan nah jadi saya akan go through nanti kejap lagi saya akan pergi ke situ tetapi ada juga apa yang dipanggil sebagai familial hypercholesterolemia orang ni selalunya dia um, dia makan dia okey tetapi dia punya kolesterolnya sangat tinggi jadi especially orang-orang ni dia mempunyai level HDL tu tinggi jadi HDL ni kalau terlalu tinggi pun tak bagus juga kita nak dia tinggi tapi dia dalam tinggi dalam dalam certain value tetapi orang-orang yang familial hypercholesterolemia ni ciri-ciri dia dia mempunyai level HDL yang tinggi. Ha, jadi kalau LDL tidak terlalu tinggi, kalau dia punya food pula, ada pula LDL di tinggi, itu yang mendapatkan masalah. Jadi, orang yang sebegini, dia kena be careful. Ya. Dia kena be careful sebab dia azimnya akan mempunyai history of heart disease dalam family itu sendiri. Jadi macam ni pun dia muda-muda. Kalau macam contohnya kalau orang-orang macam ni, kalau kita ambil darah dalam masalah, dia macam teenagers lah, dia pun dah ada high cholesterol. Jadi this is how kita um, kita assume that this person ni walau sepatutnya tidak uh, tidak apa ni tidak mempunyai masalah kolesterol yang tinggi tapi dari yang age tapi dia cholesterol dia especially LDL dia tinggi ya jadi ini adalah dipanggil sebagai familial hypercholesterol hidrolimia. Okey, faham ya? Ah okey. Jadi <coughs> jadi ah ini adalah satu survey yang telah diadakan saya dapat survey daripada satu kajian di Malaysia. nampak ya penularan hepatitis ini akan meningkat daripada 2008 ke 2015 tu daripada 20% sampai ke 47%. Sekarang saya rasa dah mungkin dah 70%. Jadi masalah ni memang masalah yang macam ni cakap tadi, memang masalah-masalah yang kata orang tu memang memang is going to be there forever. Okey, memang ada kat situ, memang forever living ni pun memang bagus dan lah. memang boleh dibuat produk yang begini tu sebab dia dah tahu, dia dah projected dan benda ni akan belakan akan menaik, dia tidak akan menurun. Jadi alhamdulillah, jadi Alhamdulillah untuk kita sebenarnya, untuk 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 bila kita promote tentang produk Forever Living ni eh, dan dalam masa yang sama untuk anda semua jadi benda ni senang kita nak beritahu orang jadi kita beritahu orang kita uh, masalah cross store ni pasti dalam 10 orang yang kita jumpa tu kalau dia above dan 30 saya rasa 10 10 ni mempunyai masalah cross store cuma dia orang tak tahu saja okey jadi apa yang kita perlu uh, buat jadi sekarang ni pula ada satu uji kaji ataupun ada saintis telah mengatakan bahawa masalah kolesterol ni bukan saja menyebabkan penyakit jantung, bukan saja menyebabkan sakit strok tetapi dia juga akan menyebabkan satu fenomena di mana dalam arteri um, laluan darah arteri mata, kalau dia ada penyumatan kat situ berlaku, dia mungkin akan menyebabkan blindness. jadi ini berlaku bukanlah pada orang yang kolesterol yang yang sikit-sikit tinggi itu tidak, tetapi orang yang mempunyai masalah kolesterol yang terlalu tinggi sampai benda ini boleh berlaku. ya, jadi kita tak nak benda ini berlaku sebenarnya pada badan kita. Alright jadi sekarang ni masalah kolesterol ni bagi Malaysia saja orang Malaysia bagi di mana pun saja kita bukan aja masalah kolesterol saja selalunya kita akan ada penyakit berangkai-rangkai diabetes pastinya hypertension ataupun sakit dalam hati pasti ni ada penyakit tu adalah pasti. Jadi benda ni adalah penyakit-penyakit lain yang membangkitkan dalam Malaysia. Jadi semuanya kita kena do something. Kita kena kawalkan dia. Jadi memang kalau ikut statistik dia benda ni memang kata orang tu memang kalau ada diabetes pasti dia akan ada kolesterol. Kalau dia ada hypertension pasti dia akan ada kolesterol. Yang sakit jantung pastinya dia akan ada kolesterol. Jadi apa yang kita perlu buat? Ha, jadi ini adalah tanda-tanda Uh, -tanda, some of the tanda-tanda tanda-tanda ni yang sebenarnya very non specific tetapi kita boleh tengok tanda-tanda ni bergantung pada diri kita sendiri ya kalau kita tengok pertamanya kita tengok pada nombor satu tu kalau kita ada bintik hitam di bintik kuning di bahagian mata ni jadi ini adalah merupakan satu tanda di luar selalu ni kolesterol ni bila dia tinggi dia somehow rather dia punya dia punya deposition of kolesterol ni yang paling yang paling awal adalah di bahagian mata ada macam warna kuning tu jadi kalau kita ada benda yang sebegini jadi kolesterol dia pasti dalam 8 Aa, 8. Saya dah banyak tengok lah kalau macam ni, mesti ada 8 atau 9, 8 atau 10, tak lagi lah dia punya value dia. Ha? Jadi ini merupakan satu topik yang you boleh bercerita dengan orang lah sebab bila you tahu kita jumpa, ah, kita contohnya macam Hanisah jumpa siapa lah, mak, makcik ke saudara mana ke kan, tiba-tiba tengok mata dia, oh makcik ni ada timbil kat mata ni, ada masalah kolesterol ni. Jadi kita boleh buat sesuatu, kita boleh aa, kita, kita boleh cerita tentang masalah kolesterol ni, kita boleh, kita boleh cerita benda yang sebenar kita dapat apa ni apa ni ajar dia orang pergi buat medical check up dan kalau tak check up dia akan terdedah kalau tak kita tak buat sesuatu dia mungkin terdedah kepada penyakit jantung atau penyakit stroke. Jadi ini merupakan satu tanda yang bagus untuk kita sebenarnya untuk kita buat mulakan perbualan tu. jadi perbualan ni jadi saya kadang-kadang bila saya close dengan saya dengan klien saya kalau orang yang tak kenal saya akan pastikan muka dia dulu saya tengok kalau kata dia ada BGD, dia akan menjadikan titik perbualan bagi saya. Tanya pasal kesihatan, tanya pasal ni, dia akan masuk sikit. Encik ni ada masalah kolesterol ni, pasal ada mata kat tangan ni, saya dengar dulu gini gedebak gedebu. Jadi tak tahu saya doktor sebelum tu kan. Jadi kita cerita kosong saja dulu. Jadi benda ni adalah satu benda yang you patut tahu. Sebab you boleh mulakan conversation dengan cara yang sebegini. Jadi nombor duanya, kalau sekiranya, aa, kandungan kolesterol terlalu tinggi dia akan mula deposited in other area kan di kaki di siku jadi benda yang sama juga saya dalam in my life bila dah sampai ke tahap ini Cholesterol ni must be above 10 ya mesti 10 ke atas dalam hidup saya sebagai doktor saya jumpa orang yang sebegini ada tiga orang saja dalam hidup saya sendiri eh sebagai seorang doktor yang deal dengan penyakit jantung ni, saya berjumpa dengan orang yang sebegini ada tiga orang. Tetapi dia punya kolesterol dia teruk, 12 13. Normal kolesterol adalah 5, dia punya 13. Ah ha, jadi saya pun tak faham, adakah dia really really inherence ataupun dia kata orang tu dia buat sambil lewa je ataupun macam mana. Sebab benda tu memang Memang teruk lah Kan ha? Dia ada kat siku Ada kat muka I'm sure Kalau dia ni Hmm um sensitive enough to all these things dia akan tahu benda ni tak normal kan betul tapi dia tak tahu tapi benarnya benda ni adalah satu if you have this sign mana It's a bad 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 sign okey apa lagi ha, jadi bila ah, aliran darah ke oksigen tu ah, terhalang apa kita akan letih cepat letih kita cepat mengantuk kan ha? Eh? jadi kalau di bahagian kaki tu kita mula rasa kebas kan jadi kita susah nak berjalan betul tak jadi kalau ada tanda-tanda sakit jantung tu, mungkin kita ada sendak dah di sebelah kiri especially bila kita exercise ourselves bila kita membuat kerja kita naik basikal contohnya atau kita jogging contohnya kita buat kita apa rasa chest discomfort jadi mungkin ini adalah tanda-tanda yang mungkin ada ada kalau arteri jantung yang tersumbat jadi benda-benda itu adalah benda yang kita kena ambil tahu okey jadi <coughs> jadi saya rasa dah cerita tadi tentang progression sedikit tadi ada uh, saya tentu sedikit tapi progression of cholesterol ni ni macam mana nak ni nak nak, nak buang ni kan sure. tak nampak ya yeah. okay. alright kalau kita tengok tentang gambar rajah ni, gambar rajah ni dah ramai orang tahulah. Eh? Tapi ini adalah normal artery kita. Kita nak kita punya dan dalaman telur darah kita sebegini. Ya, jadi apa yang dipanggil normal jadi darah tu boleh berlancar berjalan dengan lancar ya. apabila kolesterol tu dia akan naik sedikit demi sedikit, especially the LDL dia akan ada apa yang dipanggil sebagai festisi. This is the stages ah, ha. in dalam saluran darah tu berlaku. Apabila uh, nampak uh, kolesterol dalam darah kita tu berlaku sedikit demi sedikit, dia akan sampai ke tahap yang kita tak boleh reverse kat sini ya. Eh. Dalam bila sampai ke occlusion, that mean you cannot do anything. It's already been just, it's already been organised. Benda tu dah kata tu dah sebati, dah organised dan sure bagi orang-orang yang ada masalah yang sebegini, especially kalau orang yang pakai jangkit jantung yang kena sakit jantung, apa ni serangan jantung pasti dia punya saluran darah arteri dia sebegini. Jadi yang kita nak halang sekarang ni adalah kalau orang yang tidak ada masalah kolesterol, kita nak maintain begini. Kalau ada orang yang sampai ke peringkat prectis ni, dia boleh di reversekan balik kepada normal kat sini tapi dengan mengambil, ada mengalami masa sedikitlah tapi dia benda tu boleh dibuatkan dengan cara pemanjaga uh, pemakanan kita dengan cara kita makan apa ni uh, supplement yang betul. Jadi memang kat sini adalah merupakan stage-stage yang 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 kita kena tahu. Maknalah kalau sampai ke tahap ni adalah ke tahap yang sangat tinggi yang tidak boleh buat sesuatu lah Tak boleh. Ya. Yeah. Okay. Alright. Kalau um, kita tengok baru-baru ni ya. dalam uh, ni tentang realiti kehidupan lah ya. Kaya saya dia baca ni kawan one of my uh, friends friend ya. Ada eh, satu profesor ni di di National University of Singapore ya. Dia ni aktif lifestyle. Tiba-tiba dia collapse, dan pass away after a run ya. Jadi maksud di kat sini orang yang sebegini walaupun dia seorang doktor walaupun dia, adalah seorang yang IT, tapi dia tak doesn't mean you are safe from the disease sebab apa dia tak pernah check diri dia jadi bila dia orang buat postmortem tengok-tengok dia ni meng, kena sakit jantung pasal apa sebab dia ada sumbatan dalam darah kalori siapa tahu jadi macam kita juga ni, macam kita sekarang ni, kita nampak kita sihat, kita nampak kita tidak ada masalah, tapi sebenarnya bila kita cap betul-betul, kita ada masalah. Jadi benda ni kita tak nak berlaku pada diri kita sendiri, kita tak nak berlaku pada kawan-kawan kita ataupun kawan keluarga kita. But. Benda ni adalah preventable. All you need is just to be, um, be concerned about yourself and then do the checking. Okey itu penting ya. Ha, jadi sekarang ni daripada kosmo berbau ni nampak banyak orang mati muda kerana sakit jantung. Kita tak nak begini kan sebab kita kalau boleh sakit jantung ni memang ajal tu di tangan Allah sembahlah Allah taala tetapi kalau disebabkan oleh penyakit kita tak nak benda itu berlaku pada faktor-faktor yang kita boleh kawal. Contohnya yang tak berang dalam rokok kan obesity for example lah kolesterol yang tinggi for example jadi benda ni ada dalam kumpulkan kita faktor-faktor yang kita boleh kawal ha itu juga inilah salah satu kata orang tu saya selalu tunjukkan slide ni kepada kawan-kawan saya lah saya selalu tunjuk sebab apa benda ni saya tunjuk sebab um, dia ada cerita yang benar Pesakit ni berumur 37 tahun, paras kolesterol dia 14 ah 14 ni dia punya LDL ya yeah, the bad cholesterol tu setengah daripada dia jadi umur dia 37 tahun dia berjumpa <laughs> pakar bedah dengan benda yang sebegini tetapi saya rasa benda ni tidak akan develop overnight. Dia akan develop through time. I'm sure he has it for the past 3 to 4 years. Tapi dia neglect body dia sendiri. Jadi apa yang berlaku bila dia datang jumpa kita tu. Bila dia datang jumpa pakar badan tu. Of course, artery tu sumat. Tapi imagine ya. Uh, artery ni saya tak tunjukkan dia punya ni. Tapi kita nampak dia punya saluran artery dia banyak tu sumat. Banyak level. Jadi of course kita boleh buat bypass bagi dia. Tetapi sebabkan dia ada heart attack sebelum tu dia ada isu dengan dia punya ke, uh, pump jantung dia. Jadi benda ni adalah is the real story ya. Bayangkan orang 37 tahun dapat heart attack, buat angiogram, Tak kena buat surgery, masuk ICU selama 10 hari, trying to get better, tetapi masalah kolesterol ni, kalau benda yang pintasan jantung yang dibuat tu, kalau benda yang asal ni tidak dijaga dengan betul, dia mungkin akan kembali lagi. Jadi ini merupakan satu, kita tak nak lah, kalau boleh, we don't want, you know, um, our people, siapa-siapa yang dengar talk dia pada malam ni, ni, kita tak nak sampai ke tahap ni, ya? sebab benda ni memang you are not doing doing justice to your own body. This is very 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 uncalled for lah. Ha. Sepatutnya tidak boleh berlaku yang sebegini. Tetapi benda tu ada yang berlaku. Ha, itu pentingnya. Alright. Okey, jadi uh, ini ini yang penting. Sekarang ni macam ni kita nak tahu. Saya dah ceritakan tentang sikit Tentang simptom hiperkolesterolemia tu. Saya dah cerita sikit tentang sign ya, yeah. especially dengan di mata tu jadi macam mana kita nak tahu yang kita ni ada masalah kolesterol tinggi pastinya dengan ujian darah lah, kan betul tak jadi siapa yang 30 tahun ke atas tu pergi check you have go and check and do your fasting serum lipid ya maksud dia kita berpuasa kita ambil darah yang lain-lain tu kita akan selalunya dia akan ambil lima komponen lah kita akan check kita punya sel, kita akan check kita punya buah pinggang, kita akan check punya liver function test ya. Tapi kita akan tapi dia juga akan check kita punya apa yang dia panggil sebagai fasting serum lipid ya. Jadi benda ni penting. Jadi ini adalah number-number ya. Dia sumbernya daripada institusi jantung negara sendiri. Jadi kita nak apa yang kita nak tengok sekarang ni kita kena tengok you have to know this ya sebab kita kena educate ourselves how to read the blood investigation. Doesn't mean that you are non doctor you tak tahu Benda sebab benda ni, you kena tahu sebab you nak cerita pada orang orang tu kolesterol boleh tinggi ke tidak, orang tu aa, bagaimana dia punya risiko dia macam mana kan. Jadi kita kena tahu normal value dulu untuk kita, bercerita dengan orang. Jadi kalau kolesterol keseluruhan dia, it has to be less than 5.2 eh 5.17 to be exact kalau dia lebih daripada 5.2 dia adalah agak tinggi kalau dia 6.1 ke atas dia adalah tinggi ah ha, okey saya punya kolesterol dulu 5.2 so not so bad you know tetapi masalah saya LDL adalah tinggi jadi paras kolesterol ni apa yang panggil sebagai total kolesterol if it is more than 5.2 then then um, the kalau lebih daripada 6 tu maknanya you have you have to do something Right. kalau kita nak dia punya total kolesterol less than 5.2. Okey. Itu nombor satu yang kena ingat. Nombor dua, menentukan paras kolesterol jahat atau kita panggil sebagai LDL. It has to be kurang daripada 2.5. Maksud dia 2.5 ke bawah ni you are okay. Kalau 2.5 ke atas ni you are not okay. Alright. So yang ingat adalah the low ni should be low. Okay, the low I saya saya ingatkan macam tu ya bila low dan LDL ni the value has to be low for it to be good kalau dia tinggi maknanya kalau dia nah eh kalau Contohnya kalau lebih daripada 2.59, dia hampir optimum. Kalau lebih daripada 36, dia agak tinggi. Tapi kalau dia 4.91 ni, dia adalah yang ke atas adalah sangat tinggi. So, when you receive your blood investigation, have a look at this total cholesterol. Tengok total cholesterol tu. Kadang-kadang kalau dia tinggi, kalau tinggi tu contributionnya adalah daripada cholesterol yang jahat ni, that mean you have to take note. Kalau cholesterol tinggi tetapi contribution yang daripada HDL that mean daripada course baik that mean yeah okay. You get it? So saya cakap lagi bila kita tengok dia punya total cholesterol tu jumlah dia berapa? Kita nak tengok pula contribution ni daripada mana? Daripada bad cholesterol LDL ataupun good cholesterol HDL. HDL ni kalau kita nak value value dia adalah um, lebih daripada satu. Mana ni high ni should be high. Okey, high density kolesterol ni kena kena value dia tinggi. Ya, dia lagi ada dia, dia, adalah lebih bagus sebab tujuannya adalah untuk membawa kelebihan kolesterol darah ni untuk dibawa ke liver untuk dikumuhkan. Jadi, sekali lagi kalau pala kolesterol tinggi, kalau dia punya contribution tu daripada LDL, that mean you need to do something. You perlu buat sesuatu, jaga ubah pemakanan dan sebagainya whatever lah ya benda yang saya akan sentuh kemudian tetapi kalau Paras kolesterol itu, jumlah kolesterol itu tinggi disebabkan oleh HDL, that mean your LDL akan, dia akan apa ni, dia akan turun bawah lah. Jadi itu yang kita nak sebenarnya. Jadi kita kena tengok. Jadi you have to be smart. You kena tahu benda ni sebab you nak cerita pada pelanggan you. Betul tak? Jadi bila kita bagi orang yang ada sakit jantung ni, pasti dia akan buat ni secara ber, ber, berkala lah. Ha, every four month, every... Um, six month bagi kita nak tengok dia punya trend especially orang-orang yang ada masalah kolesterol yang tinggi. Okay. So bagi nak tahu kena buat check up lah kan. Jadi tak gunalah kata orang tu kena check up kita ah oh, mau okey, mau okey, mau okey, mau okey, ai tak ada tanda merah dia tengok check kolesterol 10. Ah. Jadi <laughs> jangan buat main ya. Jadi benda tu benda yang serius yang you have to take note of yourself. Okey, harap saya dapat susah tulis itu Okey, saya dah ceritakan tentang warna kuning tu tadi tanda main tanda kolesterol di mata jadi apa yang mem, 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 apa ni yang um, mempengaruhi lah uh, paras kolesterol of course diet yang tinggi dengan lemak tepu boleh menyebabkan paras kolesterol anda meningkat ha? itu satu kita tahulah tu lah. Uh, kita punya makanan kan memang payah lah mesti adanya yang suka makan seafood yang suka makan kek yang suka makan apa ni uh, yang suka makan daging yang pergi proses food yang McDonald hari-hari kan macam-macam. Jadi kita susah nak kontrol ni sebab benda tu memang adalah makanan orang-orang Asia. Jadi macam mana kita nak kontrol pun kita kita kan kontrol tu up to certain extent. tapi saya punya prinsip makan tetapi jangan berlebihan. Kalau boleh macam saya saya catu nasi lemak seminggu sekali, roti canai seminggu sekali. Ha, itu saya tapi orang lain saya tak tahulah kan tetapi kalau kita dah bertambah umur ni kita nak kita dalam keadaan yang sihat, Jadi may, maybe something that for you to pause benda ni banyak di macam-macam cerita dah dekat Google tentang makanan ni you boleh go you boleh check kat situ no problem ya. Satu itu pertama sekali yang boleh mengubah paras kolesterol. You. Keduanya adalah berat badan lah kan. Bagi orang-orang yang gempal kat sini ya, siapa yang gempal tu do something dalam forever living ni dia ada banyak program yang clean nine-nya dengan LOA-nya kan. Ha, jadi memang banyak kesan-kesan yang bagus Jadi sebab apa Bila badan kita bergempal Pasti kolesterol itu tinggi Kalau tak percaya Siapa yang badan gempa itu pergi cek Kolesterol mesti tinggi ha, eh? Jadi of course Kita kena lakukan Aktiviti-aktiviti uh, fizikal lah. Secara kerap ini, Banyak adalah untuk membantu Kurangkan LDL Tetapi kita juga nak Uh, kita punya LDL tu tinggi. Jadi benda ni, exercise ni memang dia orang dah buat kajian tentang. Jadi siapa yang um, yang apa um, ni yang boleh buat benda ni secara yang betul, jadi pasti dia akan ada kelebihan sedikit di situ kerana dia akan kita nak pastikan kita punya LDL baik tu naik, uh, HDL tu naik dan juga LDL yang the bad cholesterol tu turun, okey. Apa lagi? jadi apa yang kita boleh lakukan? Of course, pemakanan dan gaya hidup kita kena cukar Kan? lepas tu, kita ada ubat. Ubat ubat kolesterol ni ada. Ubat untuk kolesterol ni memang, kalau jumpa dengan doktor, pasti kalau kolesterol terlalu tinggi, dia pasti akan prescribe doktor apa ni ubat statin ni. Dia panggil ubat untuk lower kolesterol. Jadi ubat tu, um, ada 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 keadaannya kita kena makan Nanti saya cerita kenapa benda itu penting untuk dimakan sebab kalau kolesterol kita terlalu tinggi kita kena makan ubat dan of course yang paling pentingnya adalah suplemen ya makanan suplemen. Jadi suplemen ni kita akan saya akan ceritakan sebentar lagi. Jadi ah Okay. Untuk makan ni, pemakanan dengan gaya hidup yang sihat ni, kita kena pilih lemak yang lebih sihat. Nah, kalau boleh, macam saya cakap lah. Jadi masing-masing kena modify lah their own, own food kan. Kita tak nak makan cik hari-hari. Kita tak nak lah makan coklat hari-hari. Kita tak nak lah makan daging hari-hari. Ya. Jadi kita more, more tu makanan-makanan yang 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 bagus. Yang lebihkan veggie kan. what, apa ni, daging putih. Macam, white white apa ni, macam chicken kan. Jadi kita banyakkan apa ni uh, uh, makan berkekacang kacang contohnya minyak zaitun kanola jadi benda-benda macam ni ni boleh membantu untuk kita dapat lemak yang sihat dan of course kita kena kurangkan lemak-lemak trans ni lah kepada apa ni biskut manis snack-snack ya siapa-siapa yang suka makan jajan-jajan tu be careful ya. ya jajan tu sedap memang sedap kalau makan depan TV tu memang kita nak makan je tapi dia ada ada the unwanted benda yang kita tak nampak so you have to choose your So, uh, makanan wisely Of course Kita kena makan Dengan um, Dengan Apa ni Err um makanan apa ni yang, yang kaya dengan sumber omega 3. Ah ha, jadi omega 3 ni adalah sebab omega 3 ni dia boleh lakukan sesuatu kat kita punya level LDL tu. Jadi kat mana? Ikan, banyak macam ikan, Makan badam, biji ah, ha, biji apa ni, walnut dan sebagainya. And of course kita kena ha, banyak makan sayur eh. Ha, tambahkan serat-serat dalam kita punya ha, diet ha, buah-buahan dan sebagainya. Okey. Jadi ini adalah merupakan satu cara apa lagi yang dari segi di, uh, luarannya apa lagi yang kita boleh buat of course kalau orang tu merokok berhenti merokok kalau orang tu badan yang tinggi try to do something to yourself you know try to buat betul-betul sebab kita dapat satu berat dari berat badan naik ideal ya. Berat badan yang besar ni bukan saja menyebabkan masalah kolesterol tinggi tapi dia akan menyebabkan masalah-masalah yang lain seperti darah tinggi, kencing dan sebagainya. Jadi ada juga yang mendapat apa yang dipanggil sebagai sleepnya. Jadi benda ni benda tu boleh berlaku apa kalau especially orang yang morbidly obese ya sebab benda ni memang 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 boleh berlaku lah. Nah, of course kalau orang-orang yang non-Malay tu, non-Muslim kalau nak minum alkohol dia mesti kena minum alkohol tu dengan cara yang sederhana okey jadi program gadget saya dah cakap tadi saya dah bercerita jadi ubat-ubat okey jadi apakah fungsi ubat okey bila kita berjumpa dengan doktor tu especially kalau kita um, jumpa doktor for the first time ya yeah. kalau kita punya kolesterol tu terlalu tinggi Uh, jadi kita doktor ni akan advice uh, dari segi yang boleh advice tu macam macam general advice lah menjaga pemakanan sebagainya tetapi untuk menjaga jantung you untuk menjaga saluran dari jantung dan juga saluran darah dari, apa ni saluran arteri otak tu dia akan prescribe yang dipanggil sebagai statin base statin ni dipanggil lipitor Zocor atau med ya. jadi statin ni dia adalah merupakan ubatan yang bila dimakan dia akan dia akan membantu penyerapan kolesterol pada makanan kita memang benda tu bagus tetapi dia ni adalah ubat dia ni dikumuhkan oleh kita punya organ liver. Ha, jadi bagi setengah orang dia generally is a safe drug. Okey tapi ada orang-orang yang tertentu especially those who yang ada hati berlemak kalau dia makan statin jalan jangka masa yang lama ya. Jadi I'm not saying that this drug is not good. This drug is good tapi ada orang-orang yang berisiko maknanya kalau orang tu ada hati berlemak apa yang dipanggil fatty liver dia akan menyebabkan satu uh, changes in your in your in the enzyme of the liver dia panggil abnormality of your liver enzyme jadi orang yang makan statin for a long time ni dia kena buat liver function test itu pasti kita kena buat jadi orang orang yang begini dia orang yang contohnya orang yang ada risiko stroke, orang yang ada penyakit jantung sebelum ni, orang yang mempunyai kepala kolesterol yang tinggi eh, orang yang penyegak diabetes dan sebagainya. Jadi selalu ni dia orang ni risiko untuk mendapat end organ damage ni, maknanya mendapat sakit jantung, penyakit stroke adalah tinggi dia akan diberikan ubat statin ni. Ambil, kena ambil masa tu. Tetapi malam masa semasa kita mengambil Obat uh, statin ni Ada something else Yang kita boleh ambil Sebab Kita kalau boleh Kita tak nak Depend on this medicine For a long time Without The correct supplement Yang ada Saya dulu pun Uh, tak tahu pasal benda ni Jadi bila kita belajar tentang makanan Sebenarnya ada something that we can do Yang kita boleh ambil together Dengan ubat statin ni In the end Maybe kita makan statin tu mungkin dalam masa At least one year Or maybe less than that Tapi kalau kita makan supplement yang betul Kita jaga benda yang betul Kita akan dapat control kita punya <coughs> Kita punya level cholesterol Jadi ini adalah benda yang boleh dibuat Jadi inilah Ah, yang pentingnya ni memang adalah ah, newspaper ah, clip lah pasal statin side effect ni kata orang tu memang doktor pun tahu sebenarnya tapi they have no choice macam doktor jantung dia jen of course dia nak dia tak tahu lah pasal this ah, apa ni dia ada yang advocate pada apa yang suka supplement ada yang tak suka supplement macam saya bila kita cakap tentang supplement kita kena cari supplement yang betul sebab tak semua supplement tu tak, tak bagus ada supplement yang bagus especially daripada forever living to itu, itu sendiri. Jadi benda tu kita kena uh, open our mind. Jadi ini yang kita nak masuk uh, dalam produk Arctic C. Jadi Arctic C bagi orang yang dah lama ni memang dah tahulah Arctic C ni kenapa dipanggil Arctic C. Bagi orang yang baru ni tak apa. Produk ni yang premium ni adalah benda yang dibuat oleh uh, forever living ni di patented ya. Yeah? Di patented oleh uh, pihak Forever Living dan tak ada orang yang boleh uh, boleh buat sebegini baik Nombor satu. Nombor dua, dia ni dia bot certified. Maknanya untuk menghasilkan produk-produk sebegini ni dalam Forever Living itu sendiri, jadi dia ada dia punya saintis-saintis dia. Jadi dia orang saintis ni, dia orang ini telah apa, Mengkaji dan sebagainya. Jadi bila dia buat combination ini, uh, apa artikel yang ada combination ini, dia akan Uh, menyebabkan kita punya paras LDL turun, kita punya HDL naik dan kalau ada endapan-endapan yang tak bagus pada dinding arteri itu akan dihakiskan. Uh, jadi benda itu penting. Ya. Jadi macam mana saya tahu pasal benda ini sebab saya uh, tengok banyak artikel tentang benda ini. Uh, jadi saya sendiri dulu, saya punya kolesterol 5.3 saya punya 5.3 eh ya. my total cholesterol is 5.3 tetapi saya punya LDI 3.5 dia ya, tinggi ya eh? jadi LDI tu kalau kita ingatkan balik tadi kita nak value dia 3 saya punya 3.5 jadi saya tak makan statin sebab saya rasa saya boleh buat sesuatu jadi masa tu saya makan produk uh, Atix ini insyaallah dalam masa 4 bulan dia telah kembali back to normal eh ya. itu itu jadi tapi of course saya kena buat benda lain, lah dia jaga pemakanan saya, saya uh, exercise more tetapi dia ni membantu. Produk ni sangat-sangat membantu sebab saya rasa sebab sebelum tu saya ada makan satu produk untuk omega dia dipanggil omega 3 sahaja tetapi kolesterol tak turun. Uh, jadi saya dah makan omega 3 ni saja for a long, long time. At least 4 years, 5 years. Tetapi, tidak ada kesan tentang kerosene saya. Jadi bila saya makan sahaja produk Proliving ni, Apixi ni, jadi dia dapat control saya punya total cholesterol dan juga dapat control saya punya LDL level. Jadi he is a very good uh, thing. Jadi kenapa dia dipanggil atik C? Ya. Jadi atik C ni kita tahu lautan asing ni sebab atik ni minyak ni daripada ni uh, lautan asing anggap secara liar daripada laut daram. Jadi dia tidak ada apa ni dia punya kita ni dependi. Jadi dia tidak ada chances of uh, them to uh, kumpul toksin ya. Jadi memang lautan asing ni disahkan bebas daripada toksin dan juga bahan uh, cemar. Jadi um, quality ethics sini memang ha, ni memang apa ni memang kalau ha, ha, ramai ya saintis-saintis yang daripada luar juga mengatakan bahawa bahawa produk ini adalah bebas daripada apa-apa toksin dan bahan pencemar. Jadi benda itu adalah benda yang bagus. Okay. Alright, jadi dari mana datang daripada omega 3 ni atau datang daripada ikan ya. Ikan memang mempunyai pun omega 3. Omega 3 ni badan kita kita tidak boleh membuat omega 3 sebenarnya kita kena dapat daripada sumber ikan. Ikan bawal pun ada juga omega 3. Ikan kembung pun ada tetapi kita kena makan 10 kilo lah ikan kembung untuk kita dapat omega 3 yang cukup untuk badan kita. Jadi ikan ni omega 3 ni yang bagus ni kita kena dapat daripada sumber-sumber ikan mahal lah. Ikan-ikan daripada mackerel, ikan salmon dan sebagainya. Jadi probably ini telah concentrated kata telah extract telah proses benda-benda ni dan dibuatkan dalam satu kapsul untuk kita makan. Jadi inilah dia punya dia punya dia punya source dia of the of the of the omega 3 tu ya. Jadi atik C ni memanglah ha saya dah orang tahu dia untuk kesihatan, dia untuk kelihatan otak, mata, jantung dan juga sendi dan sebagainya ya. Jadi apa yang saya nak kena cakap di sini dalam dalam omega 3 itu sendiri ada dua jenis asid yang digunakan yang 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 mempunyai fungsi yang tersendiri. Apa yang nak panggil sebagai EPA atau lagi dia panggil DHA. Jadi nama nak menyebut tu memang payahlah tapi tak payah. You listen just for you to know lah you don't have to hafal pun ya jadi yang pentingnya kita kalau kita dapat tahu pasal omega 3 ni pasal omega 3 ni penting ada dalam atik C itu sendiri yang uh, melakukan fungsi-fungsi tersebut, fungsi-fungsi uh, tertentu. Ha? Jadi ini adalah apa dia dia punya dia punya dia punya apa ni? Dia punya breakdown lah of the omega 3 apa yang dia panggil sebagai EPA dan DHA. Ha, jadi jadi this uh, uh, dia memang dia memang satu super nutrient lah kalau dia bagi uh, daripada uh, daripada apa ni? daripada omega 3 sebenarnya bila kita bila kita Perlu bagi daripada daripada baby lagi. Jadi memang kalau DHA dan DHA merupakan satu manfaat yang sangat besar. Ia penting untuk pengembangan otak dan sisi bagi pengembangan fitness yang berlaku. Ha, jadi, jadi ini adalah fungsi omega 3. Ada juga satu produk yang lain, apa yang dipanggil sebagai ha, sancha -san inci Oil. Kalau awak pernah dengar, lah, itu pernah merupakan satu benda yang bagus. Tetapi, sancha -san inci Oil ni orang lain yang ambil, dia, dia tak, dia tak bagi saya, lah, dia tidak berkesan sepenuhnya sebab dia tak cuci dia punya usus. Ah ha, jadi kita menang kat situ sebab kita ada satu benda yang kita boleh cuci usus kita dan kita juga ada potik uh, Jadi this uh, something yang yang you we should be proud of lah. Jadi uh, kenapa kalau kita tidak ada apa ni of course kita akan ada uh, kalau mereka tak cukup dia akan apa akan menyebabkan penyakit uh, Alzheimer ya. Jadi yang nombor tiga ni membantu untuk melambatkan pengembangan otak, uh, menyokong ingatan tu perempuan yang juga fungsi onta yang sihat dan of course kalau dibagi kepada kanak-kanak macam-macam benda yang bagus untuk kanak-kanaknya. Jadi orang-orang yang hamil di sini kita harap ambil atau uh, sini bukan saja untuk ibu je tetapi juga untuk pembesaran besaran yang secukupnya pada baby ya pada baby daripada ni kita harap ada kajian yang melakukan bahawa sekiranya betul-betul kita ambil ni kita akan tajamkan dia punya penglihatan mata dia otaknya membesar dengan betul jadi anak jadi anak yang sihat jadi bagi sesiapa yang mengandung yang apa ni masih lagi di peringkat awal ambil artikel sini bukan saja untuk diri kita sendiri dan juga untuk pembesaran anak itu sendiri ya jadi ini adalah fungsi klinikal DHA dan IHP dalam badan kita jadi boleh saya cerai rumahkan sini dia a bit more technical kat sini saya rasa tak perlulah kita tahu yang pentingnya arctic adalah dia ni adalah a mempunyai omega 3 dengan dia punya benefit yang bagus ya benefit yang bagus jadi apa lagi yang dalam matrix C yang kita kena perlu ketahui? Apa yang pentingnya adalah dia ada omega 9. Omega 9 ni adalah merupakan kita tak banyak dengar pasal omega 9 ni sebab kalau kita pergi kat farmasi pun dia tak ada produk yang jual omega 9 ni sebab benda tu orang tak nampak dia ke ni. Tetapi benda ni omega 9 ni adalah penting ya. Dia ni adalah merupakan satu monounsaturated polyacid juga. Ah fatty acid juga tetapi sumbernya adalah daripada minyak zaitun. Jadi minyak satu bayangkan satu ni daripada keluarga cemilan ni daripada minyak zaitun omega 3 daripada binatang daripada sorry daripada uh, ikan jadi untuk dia menggabungkan gabungkan uh, dua ni dua preparation in one soft gel tu has to have a certain kind of procedure yang penting dipatentkan jadi inilah kelebihan atik uh, uh, atik sini sebab dia ada dua fatty acid satu daripada tumbuhan satu daripada animal dalam satu preparation Ah, this the only one in the world yang ada produk ni. Jadi ah, daripada omega 9 tu dia ada ada the, the, nama dia omega 9 tu adalah dipanggil sebagai acid oleic. Ah, jadi memang oh, banyak kajian tentang minyak zaitun ni jadi akan mengurangkan risiko jantung. Jadi bila digabungkan dengan omega 3 ni apa yang berlaku? yang kita bercakap pasal kolesterol tadi apa yang berlaku bila omega 3 ni dikombankan dengan omega 9 apa yang berlaku, dia boleh pecahkan enapan kolesterol tu, tetapi bila di peringkat awal, maksud dia bila peringkat peringkat uh, fatty streak tu, bila setakat 5%, 10% ni yang berlaku nampan kolesterol pada kita punya saluran tu dia boleh pecahkan jadikan normal tapi true time lah dia bukan yang makan satu biji dia elok dan the next day. tidak Ah dia bukan bukan sebulan juga dia makan at least 2 bulan ke 3 bulan untuk benda tu blend dalam badan kita jadi kita kena makan tu pagi 2 biji saya punya rutin saya makan pagi 2 biji dan petang 2 biji. Alhamdulillah benda tu boleh berlaku dan I'm um, waiting satu hari besok saya akan check betul-betul nak tengok saya sebab saya dulu ada uh, about 5 to 10% percent endapan kolesterol on my apa ni? on my artery. Jadi saya dah makan ni dah 2 tahun saya nak tengok apa berlaku tapi dari segi yang lain tu saya alhamdulillah saya sihat. Okey. Jadi apa lagi ada dalam dalam hati ni dia ada vitamin E sebagai antioksidan. Dia juga ada bahan yang dipanggil sebagai dia macam aspirin like. Uh, the actual uh, thing we i don't know tetapi dia kata uh, dalam the preparation uh, i C ni dia ada satu bahan yang antithrombolic effect maknanya dia anti dia akan uh, menyebabkan apa uh, darah tu tidak terkumpul ya jadi maksud dia orang-orang yang sakit jantung ni atau orang-orang orang yang kena apa ni yang kena stroke ni selalu dia akan bagi aspirin like Uh, medication tujuan untuk cairkan darah. Jadi dalam dalam artikel sini benda tu ada. Jadi saya banyak dapat soalan daripada orang yang kata kalau begitu bolehkah dia makan aspirin? Dia kata boleh makan ya tapi sebab uh, Atik C ni dia punya dia bukannya is, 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 dia buat bukan Men for anti effect. You get what I mean? Dia adalah satu komponen kecil je. Waral yang yang makanan yang lain tu aspirin tu memang tujuannya adalah untuk itu. Jadi kalau digabung pun dua ni saya rasa tidak ada masalah di situ eh. sebab kita benda ni bila dia makan dalam lagar tu kita akan ada dia punya pencernaan sendiri dia akan buat dia punya dia akan dibuangkan oleh uh, organ liver kita. Jadi benda ini adalah benda yang penting jadi hak cita forever living itu sendiri jadi memang benda ini memang tidak adalah di pasaran ya. the only preparation in the world yang ada 2 omega Uh, two fatty acid in one preparation. The one jadi saya kata sanchai in oil tu, jadi dia pernah dengar sanchai oil ni sebab dia ada omega 3, 6, 9, 9 tetapi dia kalah dekat penyucian usus. Jadi kalau saya, saya akan ambil benda ni sebab benda dah terbukti. Begitu juga dengan orang lain yang baru nak start sebab penyucian usus ni dengan penyucian kolesterol ni, dia adalah masalah yang hand in hand. You cuci usus, you berjaga kolesterol ni, dia adalah satu produk yang sekali. Takkan kita nak ambil sancin enjoy, kita nak ambil pula forever living kan. Jadi susahlah begitu saya rasa. Jadi kalau bagi orang yang yang betul, yang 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 apa ni, yang untuk menyenangkan kita, why don't we take two things, two product Uh, yang membawa kesan yang bagus dalam satu organisasi ya kita ambil satu untuk cuci usus kita dan juga kita ambil satu untuk untuk kita punya cuci kita punya kolesterol atau kurang kita punya kolesterol okey jadi uh, ini adalah merupakan satu video saya saya uh, saya nak tunjukkan sedikit bagaimana saya lakukan benda ni siapa-siapa yang membuat bukanlah saya tunjuh saya yang menciptakan uji kaji ni eh tetapi kita nak bandingkan sini-sini saya dulu untuk jaga kolesterol kononnya mengambil satu produk omega 3 brand lain dalam masa yang lama 5 tahun saya mengambil tapi barulah saya tahu sebenarnya apa kita ambil tu tak dimacam di kesannya tidak macam yang kita dapat. Sebab apa? Walaupun saya ambil bertahun-tahun produk omega 3 brand lain ni, tetapi kolesterol saya tu memang tak pernah terjaga. Faham tak? Di mana dia tidak dia dia bila saya check tu my total cholesterol still 5.2. Ini you know, dia ada hovering macam tu 5, 5.2 dan sebagainya. Tapi bila saya ambil produk Forever Living, bau lah article sini especially dan jaga cucian khusus saya dan sebagainya jadi bau saya nampak dia punya penurunan tu adalah agak ketara. Jadi kenapa ah ha, ini adalah saksikan video ini pada hari ini eh ya. ha, ah sedikit. Sekarang ni saya mengeluarkan the soft shell daripada article itu sendiri ya. Jadi adalah objek daripada HTC kita letakkan di tepi dan juga satu software daripada uh, sumber lain yang ini akan sumber lain yang diletakkan di tepi apa yang akan berlaku jadi saya perlukan uh, saya perlukan cucukkan benda ni jarum ni kepada uh, kita ambil daripada HTC sedikit untuk kita tengok dia benda ni dan kita cucukkan jadi kita lepas sujud kita, kita kita letakkan kepada kita punya apa ni cawan kita yang mengandungi polystyrene tu kita letakkan dan seterusnya kita um, letakkan pada tangan kita itu kita bau ya. Jadi bila kita bau kita tengok nampak ya bila kita bau um, uh, minyak ikan ataupun uh, pure atau sini dia mempunyai bau yang sangat kuat bau yang sangat kuat jadi dia ni tidak juga tidak menyebabkan reaksi kepada kulit kita ya Jadi kalau ada orang kata mengatakan bahawa atik sini mungkin mempunyai bahan-bahan yang memudaratkan sebenarnya tidak ya sebab dia tidak memudaratkan langsung kepada bila saya letak pada kulit saya dia tidak memudaratkan lagi tetapi dia juga mempunyai bau yang sangat tinggi jadi apa yang berlaku biarkan jadi ini adalah merupakan daripada yang lain sumber yang lain eh, daripada uh, omega 3 daripada sumber yang lain yang cuma ada omega 3 sahaja jadi begitu saya letakkan uh, dalam ni jadi okey letakkan juga dia juga mempunyai bau yang tertentu dia letak di belah saya tangankan eh. dia juga mempunyai uh, bau minyak ikan, tetapi bila saya comparekan dua-duanya minyak ikan bau yang daripada apa ni daripada uh, soft gel minyak ikan daripada ITX itu sendiri mempunyai bau yang amat kuat Whereas comparable dengan daripada yang semua yang lain dia berbau juga tetapi bau dia punya baunya tidak sekuat daripada ATC. Jadi apa yang akan berlaku? Jadi apa yang berlaku sebenarnya dia akan mula hancur ya. Kalau kita tengok dalam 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 apa ni? Kalau kita tengok dalam dalam cawan dalam polistri yang mengandungi apa ni? Mengandungi <coughs> apa? Uh, minyak ikan daripada ATC itu sendiri. Kita nampak tadi polistri telah mula hancur ya dengan begitu cepat cepat begitu gitulah jalan dah haji Wares benda yang tadi yang daripada sumber lain yang bukan daripada teksi itu jadi kita tengok ya dia punya polisi masih lagi berada macam dulu juga, macam sama juga. Jadi ini menunjukkan bahawa sekiranya kita consume kita amalkan uh, hati kesih uh, dengan uh, dengan apa ni dengan sukatan ataupun dengan dengan uh, cara yang di, disarankan iaitu kita kena mengambil dua biji uh, di belah pagi ataupun dan juga dua biji uh, di belah petang berdasarkan kepada uh, apa ni berapa hari uh, reading kolesterol kita masih kita uh, berjumpa dengan doktor tu. Jadi inilah Diharapkan akan berlaku, insyaallah with time, apa yang berlaku apa saja kolesterol plak yang berada pada dinding uh, badan manusia itu akan dapat di uh, dihakiskan dan insyaallah akan menjadi normal. Okey dapat di situ ya. Jadi inilah yang berlaku sebenarnya. Jadi boleh ya, jadi ya, uji kaji ni adalah sangat-sangat penting ya. Demonstration ni adalah sangat penting, sangat bagus. Jadi dos HBO oh kat sini benda ni you kena pasti you, uh, tahu buat dan tahu nak explain sebab benda ni bila kita explain memang dia orang akan terkedu. Sebab saya memang benda ni memang walaupun saya seorang doktor, saya akan buat benda ni dan saya akan bukan kita nak zigit ada ti tapi inilah benda yang berlaku sebenarnya yang kita tak tahu dan kita nak beritahu pada orang yang sebenarnya ni yang berlaku kepada badan kita sendiri bila kita amalkan produk Artixin ni dengan cara yang betul dan dia penting kena, kena ingat eh dia bukan medication dia bukan dia bukan magic dia bukan masa-masa uh, tu je dia kita makan 3 2 2 3 hari dia akan elok dia adalah memerlukan kena istiqamah dalam jangka waktu yang tertentu okey jadi sekejap uh, apa lagi orang right. jadi a uh, artikel sini fungsi ini memanglah dia membantu ke peningkatan ketahanan diri membaikkan kesihatan kardiovaskular memelihara kesihatan kulit, mengurangkan dada, mengalapun sistem saraf, pusti pelematan bagus untuk sedih. Jadi benda ni benda yang benda kata orang tu saya rasa you boleh you boleh uh, tahu eh banyak testimoni sebenarnya yang menceritakan tentang kebaikan nati C tu sendiri. Macam saya sendiri saya boleh um, saya sendiri saya akan doktor, saya ada masalah kolesterol tetapi yang yang stabilize baik my cholesterol to the normal value adalah Like it or not, it's for is for a living. Yang lain tak ada. Saya dah makan probable apa ni produk uh, omega 3 sahaja. Uh, apa ni nama mungkin saya tak boleh sebut kat sini tapi bertahun-tahun tapi masalah kolesterol tu tak dapat di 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 um, diselesaikan. Jadi penting kat sini ya. Jadi Uh, ni ya, ya. dia punya summary ya. Atik C, dia ada omega 3, dia ada omega 9, dia ada vitamin E, dia ada antitrombolik. Jadi ya. dalam soft gel. Jadi benda ni, dia punya take home. Pasal artik C ni, memang kata orang tu kalau kita mula nak bercakap tu, memang kita kelang kabut sikit lah. Tapi kalau kita dah bercakap 3 tahun, takkan tak pandai-pandai lagi. Cuba tanya Anissa. Dia cakap dia mesti keluar cair daripada mulut dia. kan? Sebab dia benda ni kita makan. Bila kita makan, bila kita dapat kesannya, especially kalau if you have a cholesterol, and then you eat, and you nampak benda itu berlaku, jadi kita senang nak explain pada orang. Sebab, tetapi kita kena ada knowledge sikit. Kita kena ada pengetahuan sebab kita kena tahu apa yang dimasukkan cholesterol itu. Jadi senang kita nak promote. Jadi conversation yang macam saya ni, saya akan selalunya, saya akan tengok orang itu as a whole, kalau tengok ada tanda-tanda cholesterol ada ke tidak, saya akan, kerana korang baring dekat situ. Saya akan betul-betul pinpoint at that level. Jadi saya akan mulakan conversation saya kat situ. Walaupun dia tak tahu saya ni seorang doktor. Jadi ha, jadi anda pun boleh buat benda yang sama. Jadi sekarang ni ha, memang kata orang ni bila tengah sihat tu jadi nak maintain sihat tu, of course lah kita kena buat macam-macam kan. Salah satunya makan produk Forever Living. Dia ada kos lah. Benda yang bagus, dia mesti ada cost sikit. Kan? Takkan benda yang murah pula. You nak, nak benda nak benda nak murah tapi dia punya efek tak banyak. Jadi of course you need to belanja sikit tu sihat sebab yang punya benefit adalah bagi you sendiri. Kan betul tak? Kita nak hidup lama. Kita nak aa, pakai badan kita ni lama. Kita aging tu akan berlaku. Tapi kita nak aging dalam keadaan yang sihat. Tidak ada kecil manis. Tidak ada darah tinggi. Tidak ada kolesterol. Dan lah kita kita nak badan kita ni kita boleh sampai di end tu kita boleh macam-macam ha, uh, -macam, for everybody ni dia banyak dia punya saya kan, kita tak nak pergi kan dengan dia punya global rally nya dengan higher manager dengan macam-macam saya pun belum dapat lagi benda tu jadi benda ni kita nak kena sihat dulu bila kita dah sihat baru kita dapat bercerita dengan orang ya eh? jadi kalau kita tak jaga kita punya body siapa pula yang nak jaga kita kan betul tak We are responsible for our own body you know, kalau body kita tak jaga, kita mana pula kita nak hidup kan? Where are you going to live? Okay, penting ya. Jadi ini adalah salah satu testimoni adik saya sendiri. Ha, jadi bila dia berjumpa dengan AJN tu, kolesterol dia mula-mula adalah 8. Ya, 8.7. Ha. Tapi masa ni dia pun bawa nak berjinak-jinak dengan kolesterol, dengan kolesterol. Tapi kalau saya macam ni, saya selalunya bila jumpa orang yang sebegini, saya akan bagi dia statin, saya, sebab kolesterol dia terlalu tinggi. Tengok dia punya uh, dia punya LDL ni 6.1 eh. Jadi 6.1 ni adalah dalam jangka masa yang lama. Kalau macam saya, saya selalu combinekan statin sekejap dengan forever living punya, punya produk. At least for about 3 months. Tapi adik saya ni dia tak makan langsung sebab dia tahu apa dia tak bagusnya dengan statin. Jadi dia tak makan. Dia risiko dia kena tanggung lah. Tapi Alhamdulillah bila dia makan produk forever living tu, pastinya selama 3 bulan saya rasa, bulan empat uh, bulan ya bulan 6 sampai bulan sepuluh empat bulan dua pagi dua petang pastinya kolesterol ini turun nampak daripada lapan puluh tujuh ke enam puluh lima enam puluh kosong daripada enam puluh satu L dia pagi tiga puluh puluh tiga jadi ada kesan di situ ha, uh, jadi I'm sure if you have masalah kolesterol pergi cek tengok you punya LDL level tu kalau tinggi makan benda ni betul-betul dengan cara yang betul of course you ni modify punya lifestyle a bit ya jadi dan kita tengok macam mana jadi bila kita ada result kita senang nak bercerita dengan orang jadi kenapa ya jadi saya nak akhir kat sini ini kenapa saya pilih pola pola prevailing ni sebab dia benda ni benda yang dah dah lama kan ya 43 tahun i'm sure you know about this 171 negara takkan benda tu tak betul Betul tak? Ini kita nak banding yang produk yang ada kat Malaysia sahaja. Ha? Due respect to all this product punya producer, kita ada satu produk 171 negara. Mana satu kita nak ambil? Apa kita nak ambil yang banyak tu? Sebab dia banyak testimoni. Jadi yang macam you know, produk for every ni dia ada jaminan dia. International ha? macam you know, dia punya aloe vera tu aloe sign council, macam-macam lah. Dia punya recognition dan sebagainya. Jadi yang satu lagi adalah seeing is believing. Ya? Kalau you makan, macam saya, saya ada masalah GERD telah selesai, saya juga ada masalah kronotor telah pun selesai. Jadi Why we need to choose other thing kalau kita dapat satu produk yang kita boleh makan dan kita boleh trust yang kita boleh makan ada result dia ya. Jadi sebelum saya akhir jadi inilah saja sedikit perkongsian saya selama dalam lebih kurang satu satu jam 20 minit lebih kurang eh. Ya? Saya kata kalau cakap banyak pun nanti orang tidur pula nanti kan ya. Tapi apa yang the take home message for for you right now? Pertama you kena tahu apa dia kolesterol tu. Kedua you kena Uh, tahu apa yang dia maksud sebagai LDL tu apa maksud HDL apa dia value LDL dia must be low than 3 HDL tu must be more than 1.5 mmol per liter itu ya ya 3 dengan 1.5 total cholesterol must be less than 5.2 ataupun nak senang ingat total cholesterol 5 ke bawah HDL ni must be 3 ke bawah HDL ataupun high uh, density cholesterol has to be 1.5 and above. Jadi kita senang ingat benda tu. Jadi bila sekarang ni, bila you ada client, bila dia orang buat <coughs> uh, blood check up, you educate them for them. Jadi senang kita nak tahu sebab kita tahu benda tu adalah betul. Jadi kita senang kita nak promote, insyaAllah kita punya produk forever living. Jadi itulah dia, uh, Nisa, back to you ya. Jadi hal-hal. Uh, Harapnya dapatlah sedikit informasi daripada sharing saya pada pagi pada pada pada, pada hari ini. Jadi kalau ada ada soalan ke? Macam ni nak tengok soalan. Tadi ada soalan dekat. Ha. Uh, Okey, eh, mungkin kalau lagi bukan sebab kita ada masa kan, mungkin 10 minit kalau kita boleh tengok soalan kita boleh tengok kita boleh mana chat dia saya ni ha dah. Ya eh. Chat ni eh. kan. Hmm. Hmm, chat ni ah okey okey ah okey jadi kalau ada siapa-siapa yang nak tanya itu boleh tanyalah saya baru boleh bau boleh jawablah sementara kita ada kita ada 10 minit lagi kan ah ha? jadi 10 insyaallah kalau ada soalan yang kata membara tu kalau kalau saya boleh cerita sikit ah cerita sikit gilalah tanya mungkin ada siapa boleh tolong saya, saya tak nampak lah soalan ni kan. Kalau ada lah. Eh? ada tadi seorang, dia tanya kalau dia uh, pregnant, sampai umur berapa yang boleh makan, eh, sampai minggu berapa yang boleh makan artik C tu? Sampai bila-bila sebab produk ni produk yang dia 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 certified kan. Dia tidak ada, dia adalah produk yang bagus. Ya. Dia certification dia adalah Uh, universal certification by the company itself, you see, sebelum dikeluarkan produk tu, dia memang produk tu memang tidak ada masalah, produk tu adalah produk yang pure dan tidak ada kesan kepada badan manusia, unless yang baik, jadi bagi saya tidak ada masalah kat situ ok, oh, okay. Hmm. soalan yang kedua umur berapa boleh ambil artik C ni oh, okay. budak kecil budak, budak rasa dia mesti um, yang boleh makan benda tu bila bila dia dalam bentuk subjek tu dia besar kan you know jadi benda tu walaupun bagus untuk dibagi pada kanak-kanak tapi saya rasa yang boleh yang kalau nak bagi pun mungkin yang dah boleh telan takut dia tersekat kan jadi saya rasa macam tu, macam peringkat 7 tahun 7 tujuh tahun ke atas tu saya rasa boleh bagilah satu satu tablet kalau dia boleh telan benda tu cuba dulu eh jadi benda tu benda yang um, yang boleh try and error eh tapi unfortunately for forever ini dia tidak ada satu preparation yang maybe setengah daripada tu untuk diberi untuk kanak-kanak ni jadi saya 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 tak pastilah benda ni tapi bagi saya ada orang yang tanya begini saya kata kalau nak bagi pasal kanak-kanak ni sebenarnya tidak ada masalah price sebenarnya tetapi dia ada kesan-kesan yang lainnya kita nak nak. Kita nak dia dapat kesekesan omega 3 omega 9, Pada benda-benda yang lain lah Bukan kolesterol sahaja ya. Jadi daripada untuk penyelamatannya Untuk sendi dia Untuk ya, yang All the good thing about that lah Jadi saya rasa kalau macam 7 tahun ke atas tu Dia boleh bagilah Syed kemudian, Okay ke uh, Okay Dato' a. Ini pun soalan yang famous lah Ubat cair darah dengan uh, artik <laughs> C Okay Alright, jadi saya, saya banyak saya banyak dia terima benda ni. Okey, kalau orang yang ada stroke dan ada ada sakit jantung eh, ya? jadi pasti dia orang ada on aspirin. Mesti. Sebab aspirin tu tujuannya untuk cairkan darah tu okay alright. eh jadi itu adalah ubat eh ubat ni fungsi ni adalah untuk cahaya kena aja lain eh? forever living ni memang dia dalam tu dia ada dia ada sedikit kesan anti tumor tapi dia adalah dia punya benda tu adalah benda tu yang am um, yamal ya yeah? yang yang perlu diambil kira maksud dia kalau katalah you on aspirin uh, for long time jadi you nak makan uh, forever living product you boleh makan tidak ada masalah Ha? tetapi mungkin aa, dalam masa dua tahun ataupun setahun daripada itu jadi mungkin kita boleh kurangkan bila kita punya sakit jantung dah okey jadi kita boleh kurangkan explain ini kepada setengah kalau kita ambil satu contohnya kita makan setengah begitu tapi bagi saya dia tidak ada aa, interaction yang yang begitu aa, begitu apa ni begitu apa tak bagus sebab apa kalau terlalu banyak saja one of the thing that you can check adalah bila kita gosok gigi tu dia ada bleeding daripada kita punya agam. Uh, Katalah contohnya bila kita ambil aspirin tu kita tak ada bleeding eh bila kita gosok gigi tu kita tak ada bleeding tapi bila kita makan dengan atik sini after a long time dia ada bleeding. Maknanya there something interaction kat situ. Tapi so far ni for the past 4 years 5 years yang saya ni saya cuba cari juga dalam Google tak ada orang yang ada yang menceritakan pasal benda ni. Jadi I guess it should be okay lah. Eh? InsyaAllah. Okay. And then nak tanya lah, kalau dia stroke and then dia back ridden, dia dah pakai tube. Uh, so macam mana kita boleh bagi dia lagi tak tiksi tu? Of course boleh. Tak ada masalah. Hmm. Kita pecahkan ke? Um, But orang yang yang katalah kena stroke bed reader yang pakai rice tube tu kan yang pakai rice tube tu jadi dia kena dia mesti ada sumber pemakanan lah kalau dia orang bagi macam ensure you know all this protein drink jadi boleh pecah masuk dalam tu Ha, ya sebab kena nak bagi capsule macam mana pula kan sebab dia dia, dia nanti dia, dia tak dia katalah dia ada rice tube ya ataupun tube daripada hidung tu macam mana pula dia nak kita nak masukkan tube dalam tu unless you pecahkan benda ni betul tak jadi bila kita pecah tu yang dia nak pecah tu kita pecah together when you want to give makanan kepada orang yang sebegini. Selalunya orang sebegini dia akan dia akan ada liquid diet. Dia ada makan contohnya macam ensure kan. All this protein drink ni ataupun forever sendiri pun ada dekat protein drink ni masuk dalam tu. Kita pecah tu kita masuk. Ha, macam tu. Guna soalan daripada I think orang dialisis lah. Kalau cuci darah tiga kali seminggu, ha, boleh tak ambil RTC? Boleh. Hmm boleh tapi ambil aktiviti ini bukan untuk baikkan di buih buah pinggang ya jadi dia ada benda-benda lain lagi jadi orang yang kena buah pinggang ni adalah dia mungkin ada long standing hypertension uncontrolled ataupun pastinya dia ada kesan daripada kencing manis jadi benda ni dia kalau dia ambil aktiviti tu dia akan ada effect on other thing lah bukan nak baikkan dia punya buah pinggang tu okey ah tu penting jadi, kena ketahui lah Okay, so ada lagi tak? Ha, ada lagi tak persoalan-persoalan yang mengganggu, diminda? Oh, kan? Ha, so boleh tanya, kita masih ada ada masa sikit lagi. Ha, ada lima minit lagi insyaAllah. Okay. <coughs> jadi saya harap itulah. Jadi um, saya harap saya cuba bila kita nak bentangkan pasal masalah kolesterol ni, actually dia banyak benda yang perlu di disentuh tetapi saya takut nanti tak faham ya sebab benda ni is more to apa ni more to apa ni saya cuba uh, carikan poin-poin ni untuk senang you bercerita dengan orang jadi bila kita nak bercerita dengan orang tu kita perlukan ada knowledge lah. Ya. Kita tahu kita kita tahu apa di LDL, kita tahu di HD. Maknanya kita nak semua orang yang FBO ni ada knowledge. Dia bukan cakap kosong sahaja. Dan kita ada senjata. Senjata kita adalah demo tu. Gunakan demo tu. Sebab demo tu amat penting. Sebab dia, you know, dia, dia bawa dia orang tahu benda ni sebenarnya benda yang betul. Ah, ha, Jadi, when you have knowledge and you have demo like that, ni, yang perlu buat, pasti orang tu akan jadi klien dia. Saya dah, dah cuba banyak kali lah kan. Jadi kemudian tu bila saya dia tahu saya seorang doktor dia kata doktor pun buat gini kita why not? Kenapa saya tak nak buat benda ni? Benda tu bagus. Kita nak sebarkan ke kebaikan. Dalam kita punya oath adalah kita nak sihatkan. Semalam adalah hari doktor kan. Kita nak sihat. Kita punya pledge. Kita nak sihatkan orang. Tak kira lah daripada ubat ke, daripada supplement ni. Tapi kita kena pilih supplement yang bagus. Kita dah jumpa supplement yang bagus, ditambah pula marketing plan yang bagus. Macam dibentangkan dengan dengan kita ni beruntung. ya. dari bawah di ELT, Yurusi dan yang raduan dengan dia punya apa. All the leaders, I Izzati, eh, ya, dengan uh, Zureda, Cik Ha yang daripada Tawau semua tu. Ya, saya tak ingat nama. Apa ni? Jadi bila saya pergi tu memang benda tu benda yang Kak Ros ni Yusuf tutup ya. Orang-orang mungkin ni ya, yang Umi Sarina kan yang saya jumpa di di Kuantan ni Benda-benda eh. macam ni kata benda-benda yang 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 kata orang tu boleh menyihatkan badan kita tapi dalam masa yang sama menyihatkan poket kita. Why not? Jadi macam saya sendiri kenapa banyak orang tanya kenapa you nak buat benda ni? You dah you, you dah jadi konsultan kita why not? Betul tak? Saya orang bila kita makan benda yang bagus, kita pasti kita nak share kepada orang. Tapi kalau kita dapat duit sedikit daripada itu, dengan kerja kita, why not? Dan benda ni kalau insya Allah kalau betul-betul buat betul-betul, siapa yang apa ni? Yang yang tahu pasal uh, marketing plan dengan betulnya dengan apa ni? Yang bukan susah nak faham pun dengan produk-produk yang ada dalam Proviv ini kalau dah tiga tahun you belajar, ia akan tahu. Mesti benda tu akan tahu sebab benda tu kita uh, kita makan dan kita rasa dan kita tahu. Ah, ha, jadi bila kita tahu, kita dah tahu, kita dah kita dah kita dah, faham, kita dah rasa dia punya efek, dia kita senang nak cerita dengan orang. Bukan cerita-cerita yang kita tipu. Kita bukan ciluk daripada orang punya cerita. Kita cerita daripada diri kita sendiri. Okey. Alright, jadi saya rasa situ sajalah kot um uh, anisah ya then uh, kepada semua yang ada pada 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 malam ini ya. jadi alhamdulillah jadi uh, sedikit ilmu pengkongsian daripada saya mungkin uh, lain kali saya akan menceritakan mungkin tentang stroke ke tengoklah macam mana jadi saya tujuan saya nak memberikan kepahaman kepada group daripada Rich academy ni tentang sedikit uh, apa ni um, um dengan dengan, dengan pengetahuan perubatan of course you can google tetapi saya cuba um, bayangkan macam mana kita nak cerita pada orang ha uh, jadi kena ada some knowledge gitu ya yeah. okey terima kasih okey terima kasih ha uh, Datuk Syed atas pun si ilmu yang sangat-sangat uh, orang kata apa sangat-sangat mantap ya eh, malam ni okey so siapa sangat berpuas hati kelas malam ni ah ha, cuba bagi api sikit kat orang cek tu ah ha, kan siapa yang dah rasa dapat dapat banyak daripada kelas malam ni ah ha, boleh tak bagi api kat orang cek tu ha, masih ada lagi tak kita ada 100 100 ah 100, 100 participant ah ha, okay, yang yang orang kata yang yang bertahan daripada awal sampai habis untuk untuk kita tak lepaskan ah ha, okay, apa agreement disampaikan ha, oleh datuk ah okey okey oh, okay. uh, so okey itu saja uh, untuk malam ni so uh, untuk yang mana okey yang mana belum uh, menjadi apa ni yang mana belum menjadi ahli forever kalau anda Uh, okay, uh, nak bermula, okay, orang uh, tadi Datuk dah share pasal RTC, uh, anda nak dapatkan RTC tu ataupun anda ada apa-apa persoalan, boleh jumpa dengan orang yang ajak anda masuk, okay, masuk ke kelas malam ni. Uh, so, sebelum kita uh, habis, okay, kelas malam ni, okay, jom sama-sama kita... Uh, uh, group photo? Okay, group photo, uh, Boleh uh, um, uh, buka kamera masing-masing, thank you. Alright. Okay, boleh buka kamera eh. Ha. Ah. Okay, ready eh. Okay, satu. Okay, page one. Okay. Yes, yeah, sebab dia pakai PC kan. Yes, okay. Dah. Okay. Oh dah, okay. Lagu-lagu-lagu. <laughs> <laughs> Uh, so, okay uh, Terima kasih pada yang hadir malam ni Okay, okay itu saja untuk uh, Kelas hari ini. so sebelum kita Tamat, uh, so kita akan nyanyikan Kita punya lagu uh, Semangat, uh, okay Lagu uh, juara kita Okay uh, Okay, semua terima kasih